Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ni kita nak unboxing handphone. Tak tahu apa, kita tengok daripada picogadget.com.my. Alright. So, kita ni dalam kotak. Hai, jangan lupa subscribe. Bagi yang belum, silakan. Kalau rasa channel ni manfaat, boleh tekan follow. Tekan button apa? Tekan button loceng. Alright. Kemudian jangan lupa like, tinggalkan komen, kalau yang nak share boleh share pada kawan-kawan. Handphone okay, Redmi Note 9. Okay. Oh, ini wireless remote shutter. Itulah betul. Untuk Android ini popular. Oh, wireless speaker. Alright. Ini dia punya invoice. Kat sini harga dia RM699. Okay. Oh, alamat dia Pico Gadget Taman Bahagia, Kota Baru Kelantan, Pasir Mas Kelantan. Oh, aloh. Kalau siapa nak boleh hubungi 012 928 9288. Dulu ni 012 928 9288. Okey, so kita tengok ini. Okey. Okay. Okay, first kita tengok benda yang kita dia tepi. Kita tengok benda ni lah. Alah, kita tengok benda ni. Oh, tu dia. Mana tengok tapi tak nak pakai. Okay. Hai, tepi. Masih. Bluetooth. Bluetooth mode. Bluetooth. Low battery, please charge. Oh, Power off. Okay, kena charge dulu. Kita bagi itu Type B charger. Okay, kabel dia. Bluetooth. Balik. Okey, part ni handphone. Okey, Redmi Note 9 4 screen, 4GB RAM, 128GB. Tak nak biar apa ni. Okey. Ini ni.
Ini siapin sesi belakang macam biasa lagi. Alright, ini semua dokumen diorang, dokumen manual dia ni, warranty card dia. Kamera dia ni 48 megapiksel, 13 megapiksel untuk yang depan. Bateri dia 5020 mAh. Alright. Dia punya saiz dia 6.53 inci Full HD. Gorilla 5. Aku nak tahu apa Gorilla 5 ni, kau kena google ketahanan dia punya apa cermin dia ni kan. High performance Helio G85. Kita google. Alright. Dia bagi charger. Apa ni? Oh, fast charging. Dia kata fast charging lah. Dia boleh charger dia ni 3.0 M. Dia juga ni. Boleh kata laju charger ni. Alright, Type C. Charger dia memang jenis Type C, ok lah. 3.0 memang Type C lah. Okay. Dia macam ni, 48 megapiksel. Right. Okay, nampak? Ni okay, kalau aku tadi forest green. Redmi forest green. Boleh bahasa. Malaysia. Sini kita abaikan dulu location loading apps.
So kita nak preview pun tak tahu apa kebaikan dan kelemahan ni, tak pernah pakai. So itu sajalah ya. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi saya Hairi Risha dalam Risha YouTube channel. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye bye. Dadah.